dan pada malam pertama, sekitar pukul 1.45 pagi saya beritahu pembantu rumah saya supaya matikan lampu dan tidur. Dia tak mendengar apa yang saya katakan dengan jelas, jadi dia pun lalu di depan bilik saya sambil bertanya, "Maem bilang apa?" Dia berdiri di depan pintu bilik tidur saya sambil saya memberitahunya agar lampu dimatikan dan terus masuk tidur. Tiba-tiba kami berdua terus senyap dan tercegat. Saya tanya, "Kenapa Nurul, nama pembantu saya?" Dia cuma katakan, "Maem, malam nih bisa saya tidur di bilik Maem?" Saya pun cakap, "Boleh." Jadi pada malam itu kami semua tidur di bilik saya termasuk anak-anak saya. Pada keesokan harinya saya tanya padanya, "Kamu ada rasa apa-apa tak semalam?" Dia beritahu malam semalam apabila dia berdiri di luar bilik tidur saya, dia rasakan seperti ada benda lalu di belakangnya seperti berangin. Pada malam kedua, anak saya pula yang nampak. Ketika waktu maghrib, anak lelaki saya yang berusia 7 tahun berkata dia ternampak lembaga hitam lari dari dapur masuk ke bilik tidur saya dan sewaktu ia terjadi, saya berada di dalam bilik. Dia lari sambil menangis sekuat-kuatnya dan saya terperanjat. Saya beritahunya bahwa di rumah tiada hantu dan mungkin dia penat agaknya. Pada malam ketiga saya baru balik dalam pukul 3 pagi. Anak saya bangun dan menggesa agar saya tidak meninggalkannya seorang diri dalam bilik. Saya tertanya-tanya dalam hati, kenapa budak nih berkelakuan macam nih? Saya langsung ke dapur nak ambil air dan anak saya ikut sambil berjalan nak masuk bilik balik. Dia terus pikik sekuat-kuatnya. Saya angkat anak saya dan tutup bilik tidur. Saya pun tanya dia kenapa dia berkelakuan sebegitu. Dia beritahu saya bahwa dia ternampak lembaga putih tanpa kepala lalu di belakang saya ke hulu ke hilir. Saya langsung hidupkan lampu bilik dan pada malam itu saya dan pembantu tak tidur langsung. Selepas 2 minggu kemudian sekitar pukul 10 pagi dan saya masih tidur. Saya tersedar karena saya terdengar seperti ada seorang budak perempuan yang berbisik ke telinga. "Saya maknak susu," kata budak itu. Yang herannya saya boleh tercakap dengan dia, tanya Nurul. Entah macam mana saya rasa terperanjat lalu tersedar dari tidur dan saya ternampak seorang budak perempuan di dalam bilik saya sambil berdiri di ujung katil sedang memerhatikan saya. Badan budak itu kotor sekali. Seluruh badannya penuh dengan lumpur yang separuh kering. Dia merenung saya, apalagi saya lari sampai tersungkur sambil memetik nama pembantu rumah saya. Pada hari itu saya tak masuk dalam bilik langsung. Selama 2 hari selepas kejadian itu, rumah saya senyap tak ada benda pun yang mengganggu kami. Tetapi pada malam Jumat, semasa saya hendak masuk tidur sambil terlayang, saya rasa seperti ada benda memegang kaki saya. Saya tepis dan pusing ke kanan. Kaki saya masih rasakan seperti ada benda yang memegang. Kali ini ibu jari saya ditarik. Saya coba hidupkan lampu tepi katil dan pada ketika itulah saya ternampak sosok lembaga hitam di pipi saya dengan matanya yang merah dan suaranya yang garau. Saya terus pekik dan lari dari bilik tidur saya. Ini bukan saja gangguan yang pernah berlaku ke atas diri saya. Pembantu rumah saya pun diganggu. Kadang-kadang pada pukul 4 pagi pembantu saya akan mengetuk pintu bilik saya sambil bertanya, "Ma, mau apa?" Saya pula akan menjawab bahwa saya tidak memanggilnya. Dia kata dia dengar suara saya memanggilnya. Selalu juga bila tiba waktu malam, kami semua akan mendengar bilik tamu saya semacam ada orang sedang membuang barang. Seolah-olah sedang melemparkan sesuatu di dinding. Kadangkala kedengaran seperti ada benda yang pecah. Tetapi apabila kami periksa pada keesokan harinya, kami lihat tidak ada apa-apa pun yang pecah. Rumah ini baru setahun saya duduk di sini. Jiran di sebelah ujung saya memberitahu saya bahwa jiran sebelah saya terjun bunuh diri kira-kira seminggu sebelum saya berpindah ke sini. Kadang-kadang macam-macam benda boleh didengar, cuma saya kuatkan saja iman. Ini rumah saya tak akan mengalah. Coba bayangkan tiap-tiap malam ada saja yang terjadi di rumah ini. Assalamualaikum para pembaca. Kisah ini berdasarkan kisah benar yang aku alami pada tahun 2004, lokasi di sebuah taman di Sungai Tani, Kedah. Sementara menunggu rumah mama dan abah aku siap sepenuhnya untuk renovation, kami terpaksa mencari rumah sewa untuk kami duduki selama 6 bulan.
Aku meronda bersama teman rapat aku, Sue, untuk mencari rumah sewa sekitar taman. Wei, rumah biru tuh cantik lah, kosong. Ada tulis untuk disewa. Dari luar, rumah biru tuh kelihatan cantik. Dengan balkoni yang luas dan berbumbung. Membuatkan aku tertarik untuk memaklumkan kepada mama dan abah aku perihal rumah biru nih. Mereka pun bersetuju. Seminggu kemudian, kami sekeluarga pindah ke rumah biru yang cantik nih. Warna cat yang hampir pudar beserta lumut-lumut kecil yang ada di dinding membangkitkan suasana misteri pada rumah ini. Jiran aku, Maci Ani, kelihatan seronok sangat bila dapat tahu dia bakal dapat jiran baru. Tapi alis mukanya kelihatan seperti ada tanda tanya. Mungkin Maci nak sembang dengan kami kot, dari mana kami datang, siapa nama kami? Gusar aku. Abah punya pil, dia suka baring sambil buka TV di ruang tamu. Boleh dikatakan rutin harian, kadang-kadang TV yang tangok dia. Aku yang khusyuk studi untuk PMR yang bakal berlangsung. Memang dilarang keras untuk tengok TV dan lebihkan masa di dalam bilik. Minggu pertama kami semua keletihan dengan bulan puasanya. Masing-masing tidur awal. Minggu kedua, semua barang dah disusun rapi oleh mama. Keadaan di rumah dah kembali tenang bila nampak kemas dan bersih. Jenis kalau studi, memang aku akan kunci pintu bilik. Maklumlah adik-adik masih kecil dan dorang akan datang untuk mengacau aku. Studi punya studi, sampai tak sedar yang jam dah menunjukkan pukul 12. Meja studi aku ada cermin, jadi aku boleh nampak keseluruhan bilik termasuk dari arah pintu. Tiba-tiba, abah dengan muka serius betul-betul berdiri terpacak belakang aku. Mata yang tadinya lali, terus terjegila, berlakon macam semangat gila tadi. Lepas tu aku toleh balik abah dah takda, bila dia keluar, aku pun buka kunci bilik dan keluar sebab rasa nak terkencing. Bilik aku depan sekali, dekat je dengan ruang tamu. Aku nampak abah dok tengok TV tapi siaran kosong sebab dah lebih kol 12. Mata dia straight tengok ke TV, aku pun kejut lah abah. Disebabkan aku nak terkencing yang amat sangat, aku endahkan abah dan terus ke bilik air. Lah mama, nak petandas juga kak, bagi kakak dulu lah, tahan sangat nih. Mama geraklah abah masuk tidok. Nih dok tengok TV seorang-seorang kat depan. Mama tengok aku atas bawah. Hang dah pasai apa? Abah hang dok berdengkur dah dalam bilik tuh, tidok awai semalam sebab abah tak sihat. Air kencing aku seolah-olah masuk balik dalam perut. Kosong dah aku rasa pun di kencing aku. Aku gagahkan diri pergi ke ruang tamu. Kosong. TV off. Tapi aku dapat rasa screen TV tuh masih panas, macam baru ditutup. Ya Allah, sapalah ada dalam bilik tadi, aku kunci pintu kan abah tidok awai. Sapa pulak belakang aku tadi? Terus aku tidur memekuk bantal busuk yang berusia 15 tahun itu. Rutin mama pagi-pagi dia akan kupas bawang banyak-banyak di ruang tengah rumah. Kami berniaga makanan. Waktu pagi sampai tengah hari, memang sibuk di dapur. Bila aku cuti, aku akan tolong mama. Sebakul dah aku kupas bawang. Tiba adik lelaki aku, Moh, berlari sambil melangkah bakul bawang aku. Hei, tak nampak kakak buat apakah? Main langkah saja nih. Aku membebela sebab Moh nih memang nakal sikit. Mama pula terkebil-kebil mata. Hang pasai pak kakak, Moh kan takda, pe sekolah ada sukan. Bila yang dia ada, soalan mama membuatkan aku meremang siang hari. Aku dapat rasa angin hasil dari larian adik aku tuh. Mana mungkin aku tersilap. Tapi aku sangkal jelah, sebab pikirkan siang. Kami balik ke kampung di Pahang selama seminggu karena ada kecemasan di sana. Pulangnya kami ke rumah, Maci Ani menyapa mama. Balik dari mana? Mama pon ceritalah yang kami ada hal di Pahang dan seminggu tiada di rumah. Maci Ani yang tengah pegang lauk untuk diberi kepada kami, terus terhempas ke tanah. Terkejut bukan kepalang lah dia. Ani tak rasa yang titak dah seminggu kat rumah. Ada jauh orang. Ani baru nak tanya awak kurung moh kat luar rumah sebab Ani tanya kat dia. Dia tak jawab. Ani panggil Titi tidak keluar. Ani dengar ja bunyi mandi orang masak dan makan dalam rumah. Malam buka ja lampu, cuma mau duduk kat luar. Ani cuma nampak det ja keluar masuk dalam rumah. Kadang-kadang lalu di tepi rumah tengok ayam belanti. Tapi tak ada cakap apa, terus masuk rumah.
Mama aku meremang teruslah bila dengar cerita Makcik Mani. Mana taknya, bila aku cerita, dia seolah-olah Sukarna percaya, sebab takut aku risau kot. Benda tuh memang menyerupai Abah dan Moh. Dia tak menyerupai orang lain. 6 bulan kami kat situ, macam-macam kami buat. Baca Yasin, buat doa selamat. Alhamdulillah keadaan semakin reda dan makhluk halus sudah keluar dari rumah biru tuh. Waktu kami nak pindah, baru Makcik Mani cerita segala-galanya. Sebelum kami duduk, rumah biru nida kosong selama 8 tahun. Semua yang sewa sini tak pernah lebih dari sebulan. Semua cabut. Makcik Mani memang tunggu orang datang duduk di rumah tuh sebab dia pun tak tahan kena gangguan dari rumah biru tuh. Menyanyi, mandi, bunyi kemas rumah, bertengkar, berlari. Makcik Mani berharap agar dapat jumpa jirannya dapat tinggal lama di rumah tuh. Alhamdulillah lepas habis kami sewa di situ. Tuan rumah yang merupakan askar di Terengganu, kembali tinggal di rumahnya. Alhamdulillah juga sebab makhluk itu tak menyerupai muka yang menakutkan. Yang paling aku tak sangka, siang hari pun makhluk itu tetap boleh mengacau manusia. Syukur semuanya tamat.